Seniwati Datin Umi Kalsum, 81, meninggal dunia di kediaman anak sulungnya di Taman Melawati kira-kira jam 4 pagi. Umi Kalsum atau nama sebenarnya Fatimah Bahudin telah berlakon lebih 20 filem, termasuklah Bawang Putih, Bawang Merah dan Menanti Hari Esok. Beliau juga pernah dipilih sebagai wanita Melayu paling jelita di Asia pada zaman kegemilangannya oleh sebuah majalah di Australia. Hasil perkahwinan Allahyarham dengan Dato' S. Romai Nur, beliau meninggalkan 8 orang anak termasuk pelakon Nur Kumalasari serta 22 cucu dan seorang cicit. Jenazah selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam, Klang Gate, Hulu Klang sebelum solat zuhur. Ia menilaikan kedudukan kamu, wahai manusia, kalau siapakah antara kamu yang apa? Bismillah, wa kalangan anak semati, kerabat semati dan juga saudara mara semati Allah.